Hai, saya Faizi Lee Kuan, pengasas rahsia ceramah umum kau telah melatih hampir 5,000 orang di seluruh Malaysia yang terdiri daripada kalangan penceramah, selebriti, social influencer, business owner, founder produk, sales people, sales agent untuk cakap lebih confident dan lebih pengaruh di online. Step ketiga, anda kena buat checklist sebelum live. Ada 3 checklist yang penting sebelum anda buat live. Checklist pertama, anda kena pastikan audio anda berada dalam keadaan yang jelas dan terang. Checklist kedua, anda kena check background anda. Penting sangat. Kita takut nanti bila kita dah pergi live, ada background yang menarik perhatian audience. Dan juga ada juga background yang membuatkan audience rasa terganggu. Checklist ketiga, padamkan semua mode di dalam handphone atau device anda yang bakal akan mengganggu anda ketika anda buat live. Contoh. Anda kena padamkan call in punya mode. Nanti kalau anda sedang live, tiba-tiba call masuk, anda akan kelihatan panik ketika itu. Step keempat, anda kena tandakan kawasan kamera anda pada device atau handphone anda. Penting sangat kerana apabila anda dapat tanda kawasan itu, anda boleh fokus di mana untuk anda lihat dan pandang sepanjang anda live. Ini akan memberi satu rasa kepada audiens anda yang anda sebenarnya sedang melihat mereka secara live. Step nombor 5. Praktis. Gunakan feature Only Me di privacy setting FB Live untuk anda ke udara sebelum anda pergi secara public. Di sini penting untuk anda melihat keadaan background anda, suara anda dan segala-galanya sebelum anda pergi live sepenuhnya di public. Step ke-6. Okey, untuk step ke-6 ni, anda kena faham tentang perkataan ini. Voice your body. Apa maksudnya? Rupa-rupanya, orang bukan saja mendengar kata-kata anda, orang juga sebenarnya sedang melihat gaya badan anda. Gaya badan anda sepenting kata-kata anda. Ia akan menyokong dan memberi impak yang besar pada setiap kata-kata anda. Ada 5 gaya badan yang anda kena gunakan masa anda live. Nombor 1, head nod. Maksudnya apa? Anda kena gerakkan kepala anda panjang live. Gaya badan seterusnya adalah finger pointing. Di sana, di sini, di situ. Penting dalam live. Seterusnya, open palm dengan close palm juga mainkan peranan yang sangat penting. Contoh. Kalau kita cakap, tuan-tuan, apa pandangan tuan-tuan? Saya rasa tuan-tuan akan rasa risau dengan keadaan ini. Penggunaan tangan merupakan satu kaedah yang sangat penting dalam FB Live atau IG Live. Keep it simple. Itulah step ke-7. Apa yang anda perlu buat hanyalah sampaikan pada mereka perkara-perkara yang mudah dipahami, yang senang dihadap dan yang senang diterjemahkan oleh mereka. Elakkan daripada panjang menjela-jela sampai terkeluar daripada poin anda yang utama. Step yang terakhir, step ke-8. Get feedback. Apabila anda live, kita akan fokus kepada kita punya input dan kita tak nampak kesalahan kita ataupun perkara-perkara yang mencacatkan live kita. Oleh yang demikian, minta feedback, minta maklum balas daripada audiens anda atau siapa-siapa saja yang melihat live tersebut. Ingat, respon audiens anda pada live anda sangat penting untuk anda baiki live anda yang seterusnya. Anda takkan jadi pandai satu malam. Anda perlukan masa dan pengalaman untuk menghasilkan satu live yang sempurna. Percayalah, latihan demi latihan, maklum balas daripada audiens akan menjadikan anda dapat menghasilkan satu live yang bermutu tinggi yang insyaAllah akan menarik jualan yang tinggi dan juga engagement yang dahsyat. Jumpa lagi bersama dengan saya, Faizul Ikhwan, dalam perkongsian yang akan datang.